Assalamualaikum dan selamat sejahtera tuan. Kami Kadet Bomba dan Penyelamat Malaysia dari PPD Petaling Perdana Negeri Selangor siap sedia menjalani cabaran aspek challenge tuan. Terima kasih tuan. Keluar baris. Penampakan seorang lelaki yang terkena renjatan elektrik. Oleh itu, Kadet Bomba akan memulakan kaedah DRABC untuk membantu mangsa, iaitu Danger Response Airway Breathing dan Circulation. Pertama sekali, bagi perkataan D iaitu danger, kadet haruslah mengalihkan mangsa ke tempat yang lebih selamat. Hal ini demikian bagi memudahkan lagi kerja kadet untuk membuat pemeriksaan terhadap mangsa. Selain itu, bagi perkataan R iaitu respon, kadet wajarlah memanggil mangsa. Misalnya, Encik, Encik, Encik. Jika tiada respon, kadet haruslah menepuk dada mangsa dan memanggil mangsa semula. Encik, Encik, Encik. Jika masih tiada apa-apa respon daripada mangsa, maka kadet boleh menggunakan buku jari dan tekan dengan perlahan di bahagian dahi ataupun bahagian tengah dada mangsa. Di samping itu, A merupakan singkatan bagi airway. Cara untuk melakukan kaedah airway, kadet mestilah mendongakkan sedikit kepala mangsa. Apa yang dapat dilihat sekarang ini, kadet menggunakan cara head tilt chin lift. Kemudian kadet perlu membuka mulut mangsa untuk melihat jika ada benda asing di dalam mulut mangsa. Contohnya darah, tanah, pasir ataupun lidah mangsa terlipat ke dalam. Segala benda yang menghalang perlulah dikeluarkan. Selepas itu B ialah breathing. Kadet perlu meletakkan jari di nadi kariotik mangsa. Telinga berdekatan dengan hidung mangsa dan lihat dada mangsa jika ada tanda-tanda kehidupan. Cara ini dipanggil sebagai look, listen and feel. Jika tiada tanda-tanda kehidupan, kadet boleh memulakan CPR. Kadet perlu melakukan tekanan dada dan kemudian hembusan ke mulut mangsa. 30 kali tekanan dan 2 kali hembusan. Perbuatan ini perlu diulang sebanyak 5 kali pusingan. Jika tiada tanda-tanda kehidupan, teruskan sehingga ambulans sampai. Jika mangsa mempunyai tanda-tanda kehidupan, teruskan ke circulation. Kemudian, teknik seterusnya ialah C. C bermaksud circulation. Dalam kaedah ini, jika mangsa telah sedarkan diri, kadet boleh meletakkan mangsa dalam posisi recovery position untuk memeriksa jika ada pendarahan yang berlaku di badan mangsa. Walaupun mangsa sudah sedarkan diri, kadet perlulah memantau pernafasan mangsa 2 minit sekali sehingga bantuan sampai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera tuan. Kami Kadet Bomba dan Penyelamat Malaysia sudah siap menjalani cabaran aspek challenge tuan. Terima kasih tuan. Keluar baris.